Arip na tayo rin yan. Oh, nhà burung menawal mah? Iya nah. Ini menawal Iya nah, bang kabayang nah. Kayak namanya, nama pun ya mah? Uduk tengah ngagai kerak. Jawab jalan uduk ngagai kerak akhirnya mah. Ini nanti penam dia. Keranya kalau dia rampok tu. Bayam dia saya anu. Nanti Baik minai. Dah baik kakak aku. Dah baik kakak aku. ini nu dak sih. Kesemai daun tu. Baik, dia muse. Oke muse. Dia muse. Nanti bisa mai terkena mai lawak kita tu. Dua udah betul nanti dia. Ya sungai dah ni. Biasa saya betul dia nama. Taruh deh, nyamai bah. Itu nong nalek lawak suai di tu, freeze. Gini? Oh.
Ada yang pun hai manggam tu mak. Ikan pekat. Ikan. Nak buai kok ni nak. Dah mana? Nyawanya ke dalam kin. Ni kelam. Mana gai tu mak? Ai parit tu. Anyut naik tu. Kung ito jala yung yang ini deh deh. Ngapa tekin dulu? Mày. Kami ito jala. Si ikan apa? Ikan kelek kah? Kali ikan dari anyut pergi ke parit. Iya, kami lang. Nyok tay với, kan tayo. Mau. Nya.